Assalamualaikum. Hai. Hari ni saya nak buat ubat batuk ya, menggunakan daun oregano. Tengok ni, daun oregano yang saya dapat ni lebar-lebar, cantik-cantik, masih segar. Okey, yang ni dah dibasuh. Saya carik-carikkan ke dalam cawan, dalam gelas. Okey. Kemudian masukkan air panas ya. Guna air panas semua pun tak apa. Okey, kemudian saya akan tinggalkan beberapa seketika supaya jus daun tu keluar dan bercampur dalam air ya. Kita kacau sikit. Dan apabila dia suam-suam boleh minum tu, boleh juga tuan-puan kalau nak campurkan dengan madu ni. Madu dari pergunungan Uzbekistan, madu organik, ditested di Pusat Genome Institute Malaysia. Kita ada result dia dan ini madunya. Madu ni disahkan asli. Okey. Boleh juga campur di dalam minuman ini ataupun diminum begitu saja. InsyaAllah cepat lega batuknya. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum.